Hello. Body na rayo chala. Watch out! Me too, guys. Comment down on it. Ada titla na to badao. Awesome. Kitna? Wow, the Raja ura si da da lang. Koshri, koshri aja sam si ti da. It's all good in the Let's go. Pura bahan tu. Baru. Oh no, boy. Ya, oga Maria kan? Maria kan, tu wife apa kagak kerja pun ni, tu. Cepat boleh kerja sih. Nak kerja lori kau ni. Tuh, bawa dur. Satu hari ni boleh tu, I'm recalling a teammate. चले चार का दिन दिन तीन नंबर चार तीन नंबर चल बेरो ही तुमने चार नंबर को गिल्लू ये था ना बोल लो गिल्लू ये क्या तो तुम ऑफर दियो एमएलए साला का जब बम एक हाँ यू Yeah. Then they turn out.